Jadi pada tahap ini ia akan menduduki hakul yakin. Itulah yang dinamakan hakul yakin. Hakul yakin ini bila keyakinannya terhadap Allah melupakan dia hak lain. Itu hakul yakin. Kita sekarang meyakini kekuasaan Allah, tapi masih lagi melihat kepada kekuasaan makhluk. Kalau kuat lagi pengaruh kekuasaan makhluk itu, dalam keadaan kita membenarkan, mempercayai kekuasaan Allah, itu panggil ilmu yakin. Ilmu kita tahu benda tu, tapi perasaan kita banyak pauk dipengaruhi oleh kudrat makhluk lagi. Iman kita masih sah, tidak batal, cuma perasaan kita je tak berapa sihat. Tapi keyakinan kita, kefahaman kita jelas hanya Allah yang Maha Kuasa. Tapi dalam perasaan kita ni berkecamuk dengan kudrat-kudrat makhluk ni, sebab musabab ni. Itu keyakinan kita pada waktu itu dinamakan ilmu yakin. Tapi kalau perasaan mula timbul, lebih kuat keyakinan kepada Allah berbanding dengan makhluk, dalam keadaan kita masih lagi melihat usaha-usahanya, sebab musababnya, tapi tahu hati lebih cenderung, lebih meyakini, lebih terasa kekuasaan Allah. Itu dinamakan ainul yakin. Istilah ainul yakin. Allah lebih diyakini, sehingga diibaratkan oleh ulama-ulama tasawuf di dalam kitab mereka tu, mereka ni bila makanan duduk tangan, padahal dalam tangan dah ni, tapi pada perasaan mereka ni, mereka rasakan belum tentu lagi masuk dalam mulut. Kerana zauq hati mereka meyakini bahawa kalau belum sampai takdir Allah, dah akan masuk dalam mulut. Sampai gitu. Sekalipun duduk tangan dah ni. Itu ainul yakin. Allah itu lebih diyakini berbanding makhluk. Ainul yakin. Tapi kalau hanya meyakini Allah, makhluk sudah hilang dari pandangan fikiran dan hati dia, sudah luput. Itu orang panggil hakul yakin. Bukan apa. Jadi benda apa ni, istilah-istilah ni sebenarnya bukanlah benda yang romek sangat. Cuma boleh jadi romek, boleh buat romek. Tapi boleh buat mudah. Nak buat guna, nak buat romek. Sebab apa jadi romek, jadi payah? Jadi payah. Pertama sekali dihurai secara mendetail, payah lah. Ataupun tok guru tu sendiri tak faham mana, payah lalu. Jadi payah ni dua sebab. Kadang dia mendetail, dia menghurai panjang, berdalih yang jadi payah. Ataupun dia sendiri tak faham oleh, payah lalu. Tapi kalau dia faham oleh, yang payah itu boleh dimudahkan, boleh didekatkan. Jadi pada tahap ini ia akan menduduki hakul yakin. Itu istilah hakul yakin. Apabila pandangan hatinya, perasaan hatinya hanya meletakkan keyakinan pada Allah saja, hal lain habis terlupa, tak ada dah dalam pengaruh hati dia. Hakul yakin. Jadi kalau kita nak tengok contoh-contoh hakul yakin ni dalam sirah, kita nak cover contoh supaya orang faham kedudukannya macam mana. Contoh hakul yakin. Mungkin saya sebut, mungkin saya dah sebut atau tak sebut, saya dah ingat, tapi nak beritahu itu contoh dia. Contoh fitnah yang berlaku kepada Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah pernah sekali keluar bersama dengan Nabi, tapi balik lambat, tinggal kafilah. Lalu ada seseorang sahabat yang tolong buat balik Aisyah. Jadi bila orang tengok ni Aisyah bersama dengan seorang lain ni, tersebar fitnah lah. Sebab fitnah ni mudah sangat ya. Atau orang nak tambuh je. Mudah sangat nak cari. Jadi tersebar berita.
Aisyah sudah melakukan perkara curang. Dia duduk dengan lelaki lain lah ibaratnya. Sebab dia balik dengan orang lain. Sudah berlaku curang. Lalu heboh berita ni. Lalu kesempatan itu diambil oleh kelompok-kelompok munafikin dan sebagainya, membesarkan lagi cerita dan sebagainya, macam-macam lah. Sehinggalah Allah Ta'ala menurunkan ayat daripada surah An-Nur yang menyatakan bebasnya, bersihnya Aisyah daripada tuduhan itu. Jadi bila turunnya wahyu, orang Islam jelaslah pedoman wahyu. Bila wahyu kata gitu, tahu. Jadi wahyu telah diturunkan melalui lisan nabinya, yakni melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menyatakan bersihnya Aisyah, bebasnya Aisyah daripada tuduhan itu, bahawa itu tuduhan palsu, fitnah dan palsu semuanya. Jadi wahyu itu diturunkan Allah yang menjadi sebab kepada selamatnya Aisyah. Tetapi wahyu itu diturunkan menerusi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad ini menjadi sebab saluran wahyu diturunkan dan Aisyah selamat. Sebab Aisyah selamat, Nabi menjadi sebabnya. Lalu bila demikian, bapa kepada Aisyah, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, datang ke rumah Aisyah, beritahu kepada Aisyah, berterima kasihlah kepada Rasulullah yang menjadi sebab sehingga engkau ini selamat daripada fitnah. Karena Nabi jadi sebab tepat turunnya wahyu. Tapi apa jawapan Aisyah? La ashkuru illa lillah. Jawapan dia, aku tak akan berterima kasih kecuali hanya kepada Allah. Menurut faham ahli tasawuf, Aisyah sudah tak nampak lagi dah pandangannya terhadap makhluk ni, tak ada dah. Pada dia hanya Allah sajalah. Selamat ke aku dah selamat, hanya Allah. Dia sudah melupakan yang lain. Inilah yang dimaksudkan hakul yakin oleh Syekh Abdul Qadir. Kalau dalam istilah tasawuf dia jadi wahdah. Istilah tasawuf. Jadi itu yang dimaksudkan. Jadi bila begitu, jadi Aisyah ni sampai ke tahap bila suruh berterima kasih kepada Nabi pun ditambuh. Dia tak nak dah. La ashkuru illa lillah. Aku hanya nak terima kasih kepada Allah. Kerana aku tahu hanya Allah saja yang selamatkan aku. Tak ada orang lain-lain ni. Dari segi, kalau kita lihat dari segi hakikat keyakinan memang tinggi. Tetapi dari segi syariah dan adab ada kekurangan. Sebab itu Nabi bersabda, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sesiapa yang tidak berterima kasih kepada manusia yang menjadi sebab kebaikan yang dapat kepadanya itu, sebenarnya dia tidak bersyukur kepada Allah. Jadi agama kita menganjurkan kita supaya menghargai, mengiktiraf sebab-sebab yang kebaikan itu sampai kepada kita, dan itu tidak dilarang dan bukan berarti syirik. Bukan, jauh lagi kalau kita nak kata dia sebagai syirik, bahawa itu adalah sebab yang kita diharuskan menggunakannya dan menghargainya. Jadi Aisyah bila dia tenggelam sekejap tu dia lupa bahagian ni. Lalu Nabi betulkan balik bahawa orang yang tidak berterima kasih kepada manusia ni, dia tidak bersyukur kepada Allah. Berarti salah satu tuntutan syukur kita kepada Allah adalah menghargai sebabnya. Sebab yang nikmat itu, yang dengannya nikmat itu sampai kepada kita. Kita disuruh menghargainya.